حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. قال فصلحت حينئذ لنا. Maka sesuailah engkau pada ketika itu untuk kami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sesuailah engkau pada ketika itu untuk kami. Jadi sesuailah engkau pada ketika itu, yaitu pada ketika engkau telah keluar daripada makhluk dan diri engkau sendiri. Maknanya, engkau telah tidak memandang makhluk dan juga diri engkau juga. Allahumma salli ala sayyidina. Qala fa salahta. Salah ni ialah salah yang kamil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salah ni ialah salah yang kamil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya kita telah keluar daripada makhluk dan diri kita dengan sebenar-benar keluar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya hati kita benar-benar bersih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hati kita benar-benar bersih. Bukan sekat bersih. Bersih lagi suci. Tu yang dipanggil hati yang bersih. Murni. Suci. Bersih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itulah hati yang selamat bila mana balik berjumpa Allah di akhirat nanti. Kita ni selagi mana hidup atas muka dunia, inilah peluang kita nak bersihkan hati kita daripada makhluk. Allahumma salli ala sayyidina. Inilah peluang ataupun saat yang Tuhan bagi kat kita. Kita nak berjuang membersihkan hati kita daripada kotoran dunia dan makhluk. Hatta daripada kotoran diri kita sendiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kotor hati kita bila mana kita ada kepentingan kita. Bersih hati kita bila mana kita dah tak ada kepentingan kita. Bersih hati kita bila mana kita hanya ada kepentingan Allah saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seperti mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, golongan syuhada yang tak ada dah erti hidup ini, melainkan hidup ini hanya untuk mati.
Allahumma salli ala sayyidina. Orang-orang yang rindu mati syahid, mereka bukan mahu dah hidup, mereka nak mati. Allahumma salli ala sayyidina. Jadi bila mana hidup tak mahu dah, melainkan nak mati saja, itulah seorang yang disebut dengan seorang yang memiliki solah yang kamil, solah yang sempurna. Sebab itu kita ni, hidup ni kita nak mati. Hidup nak mati. Orang yang hidup nak mati, itulah orang yang sempurna. Allahumma salli ala sayyidina. Selagi mana kita nak hidup, berarti kita nak. Kalau kita nak hidup, atas muka dunia nak hidup lagi, berarti kita ada cita-cita hidup. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Kecuali kalau kita nak teruskan hidup sebab kita nak tambah makrifah. Itu kecuali ya. Sebab kemuliaan kita di akhirat esok ialah pada siapa yang memiliki makrifah yang sempurna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapa kenai Tuhan, sebenar-benar kenai, ataupun dia paling kenai Tuhan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang tu ialah orang yang paling sempurna kehidupan dia di akhirat esok. Kecuali. Banyak orang nak hidup sebab kerana dunia. Di bila mana kita nak hidup kerana dunia, berarti kotaklah hati kita. Allahumma salli ala sayyidina. Hidup ni tak ada erti pada kita kalau tujuan kita ialah kerana dunia dan diri kita. Tak ada. Semuanya ada erti, ada makna kalau tujuannya ialah kerana Allah. Hidup nak berbakti pada Allah. Hidup nak jadi hamba Allah. Hidup nak ikut Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu, kita berjanji, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bahasanya, Allahumma salli ala sayyidina. Semayang kita, ibadat kita, hidup kita, mati kita, lillah. Kita ada berjanji tak? Semua kerana Allah. Itu sahabat pesan. Sungguh-sungguh kat diri sendiri ni, dan kita semua. Buat apa? Semua kerana Allah. Tak ada kepentingan kita. Allahumma salli ala sayyidina. Bila kita beribadat, tak ada kepentingan kita, dia dipanggil ikhlas yang sebenar-benarnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi inilah kedudukan yang Tuhan sebut. Inna waliyallah alladhina nazala alladhi nazala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sesungguhnya wali Allah itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah orang yang Allah turunkan Al-Quran, kitab kepada dia. Dan Allah lah, wahuwa yatawalla salihin. Allah lah yang mentadbir orang-orang yang salih. Bila kita duduk di tahap ni, yang mentadbir kita ialah Allah lah. Bukan bermakna tak duduk di tahap ni yang mentadbir kita bukan Allah. Maksudnya, orang yang kalau tak sampai ke tahap ni, yang tadbir diri dia, nafsu dia sendiri. Itu lain. Dia dua situasi. Siapa yang Allah tak tadbir dia, nafsu dia tadbir dia. Siapa yang nafsu yang tadbir dia, Allah tak tadbir dia. Sebab itu Nabi kita SAW kata kepada Allah Ta'ala,
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi sebut. Maknanya. Wala takilni ila nafsi tarfata ainin. Wahai Tuhan, kamu jangan serah aku kepada aku walaupun sekelip mata. Wahai Tuhan, janganlah engkau menyerah aku untuk aku mentadbir diriku. Ataupun wahai Tuhan, jangan engkau menyerahkan aku untuk aku ditadbir oleh nafsu. Walaupun sekelip mata. Jadi, umpama dia, orang yang serah diri dia untuk ditadbir oleh nafsu dia, ialah seumpama orang yang serah anak dia untuk dibela oleh singa. No? Jadi macam mana? Hancur? Ataupun diserah kepada rimau kah? Habis. Lepas tu hidup ni jangan buat keputusan sendiri. Hidup ni semua keputusan Allah. Nak buat sesuatu jangan buat pandai-pandai sebab kita tak pandai. Bayang sunat dua rakaat. Minta Allah tentukan yang terbaik. Nak buat apa? Jangan bergantung kat diri sendiri. Tak mampu. Nak buat apa? Minta kepada Allah. Kalau nak minta sesuatu, sambung. Ya Allah Tuhanku. Bagilah kepada aku rezeki yang murah, ya Allah, dengan izin engkau. Itu dia panggil tertib, itu dia panggil adab. Dengan izin engkau. Jadi subhanallah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad tu pedoman dalam hidup. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lalu kata ulama, fama tawallahum illa ba'da islahihim. Allah SWT tidak akan mentadbir kita melainkan selepas. Fama tawallahum illa ba'da salahihim. Allah Ta'ala tidak mentadbir kita melainkan selepas salah mereka. Allah Ta'ala mentadbir mereka selepas solah mereka. Selepas elok mereka. Itu disebut dengan fasolahta lana tu. Selepas kita elok, barulah Allah tadbir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu, kalau orang tanya macam mana nak selamat di akhir zaman, ikut orang yang telah Allah islahkan dia. Ikut orang yang Allah telah solahkan dia. Ikut orang yang Allah telah baikkan dia. Siapa dia tu? Orang-orang yang Allah letakkan dia sebagai golongan disebut dengan ulama. Allahumma salli ala sayyidina. Tengok ulama. Pergerakan mereka macam mana. Langkah mereka macam mana. Jangan langkah kita tak sama dengan langkah mereka. Seumpama seperti tentera yang berkawat. Ada tak yang tak sama? Semua sama prap, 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 prap. Latangan sama, kaki sama, terentak sama. Itu kita dengan para ahli ulama kena bagi sama. Mana sebab tu kita minta? Allahumma ahyina bihayatil ulama. Ya Allah Tuhan kami, hidupkanlah kami seperti hidup para ahli ulama. Tengok ulama hidup macam. Para ahli ulama, mereka hidup kerana Allah. Mereka hidup, mereka nak berbakti pada Allah. Sebab itu, kebanyakan awliya Allah ulama. Walaupun ada di kalangan awliya Allah itu bukan ulama, tak tergolong di kalangan orang alim. Tapi kebanyakan para awliya itu ialah ulama. Kebanyakan para awliya itu ialah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, pasal apa? Sebab mereka kenai, mereka lah yang paling kenai Tuhan. Kenai Tuhan ni kalau tak takut tak kenai. Kalau tak takut kat Tuhan masih, maka bermakna dia masih belum kenai Tuhan. Bila mai rasa kecut pada Allah, takut pada Allah, berarti tu baru kenal.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fasalahta hina idzin lana. Ketika itu sesuailah engkau untuk kami. Jadi kita ni nak sesuaikan diri dengan Tuhan. Tuhan tak terima kita kalau kita tak, kalau kita masih belum salah. Allah tu, inna Allah tayyibun la yakbalu illa tayyiba. Allah itu maha baik. Dia tak terima melainkan yang baik juga. Maknanya Tuhan yang Tuhan nak terima ni hati yang macam mana? Hati yang baik. Allahumma salli ala sayyidina. Macam kita dengan guru kita juga. Kita betul dengan ustaz kita. Betul lah kita. Kalau kita tak betul dengan dia, tak betul lah kita. Allah sayyidina Muhammad. Betul dengan ustaz. Jadi begitulah Allahumma salli ala sayyidina dengan Tuhan. Betul dengan Tuhan, baru hamba dia. Tak betul dengan dia, kita yang kata kita hamba dia, dia tak ngaku ni. Dia tak tirah ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itulah ni'mat betul dengan Tuhan. Betul. Jangan kona, jangan kelentong. Jadi hamba betul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi betul ni duduk tak mana? Betul ni duduk pada tingkah laku. Tingkah laku tu memang mana? Tingkah laku main daripada hati. Salah sayyidina Muhammad. Kalau tak betul, akan nampak juga sumbing tingkah laku kita. Sengit, sepih. Kalau tak betul, tak boleh bohong. Orang pun tahu. Macam tak kenal lah dia ni. Nampak macam buat betul. Tapi nampak tak betul. Ha, tak boleh bohong. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Walaupun seseorang cuba menipu orang dengan menunjukkan tingkah laku yang betul. Tapi tetap tak boleh sembunyi. Sebab hati dapat rasa. Faham? Ini scan cukup kuat di hati. Lebih-lebih lagi orang yang iman yang kuat. Selagi seorang tu tak betul, selagi tu hati kata tak betul. Walaupun dia cuba nak kata betul. Mulut nak kata betul. Tapi tak dia kata. Sebab mulut kata, sebab hati kata tidak. Tak betul. Tu kata kena takut. Tak boleh bohong. Dengan ustaz tak boleh bohong. Tu nampak hati rasa siapa betul siapa tak betul. Kalau ustaz, para guru pun boleh rasa siapa murid yang betul. Lebih-lebih lagi Allah yang Maha tahu apa yang duk dalam hati manusia. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pengajian kita sebelum subuh ditajuk oleh grup infak Masjid Tersal 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 23, 24. Seterusnya hamba Allah Bukit Minyak Pinang, Lina Azlina Ibrahim Langkawi, Wanur Marikan, SK Marikan, Sandi Tunas Pinang, Azlina Abu Bakar, Aruh Ayah Nebona Baharudin Cik Tum, Adina Nulila serta keluarga Pedas Negeri Sembilan, Hajar Suraya, Kuching Sarawak, Marjan Abdul Rahman, Diamond City Semenih, hamba Allah Pelis, Muhibbin Terasa 19, Satu Malaysia, Grup Tahajud, Grup Mihrab 4 Pagi, Sahabat Jannah, Umi Abangan Haik, Propisyah Taman Sepadu, Hajar Sopir dan keluarga Semenih Selangor, Kak Ni dan keluarga Aruh, dan para Aruh Tunjang Jitra, Menggak Nurdin, Menggak Saidin, Taman Samudera, Seri Manjung Perak, Nur Aisyah Abdul Ahab dan suami dan arwah suami Muhammad bin Muhammad Yusuf Kemaman Terengganu, Allahyarham Muhammad Azmi dan keluarga Selayang, Jofri dan keluarga Rawang, Mawa dan keluarga Melaka, Nur Najwa Zayana Abdul Aziz Teluk Balai Manggarang Selangor, Nur Hazlin Amran dan Muhammad Khairul Anwar Zahari Kampung Janda Baik Pahang, Muhammad Sharifuddin Semenyih, Siti Zalika
bin Ahmad Ramli. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad dan keluarga Kelang Selangor. Nurgina Lin bin Jofri. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Rawang, keluarga almarhum Ahmad bin Hasnah, Sukirah, Hasim, Kampung Melayu, Sedenak, Kulai, Johor, Danish Corner, Bagan Atam Betawas, Kak Anis, keluarga dan para arwah di Tera Kedah. Mudah-mudahan Allah SWT merahmati semua pelajar kita, dijauhkan daripada bala-bala dunia, jadikan anak keluarga mereka orang yang soleh-soleh, dan Allah kabul semua hajat-hajat mereka dan hajat kita semua. Amin. Rabbal Alamin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك